Assalamualaikum. Welcome to Izara Gallery. Okay, sorry suara tak memuaskan sebab kurang memuaskan sebab kat luar sana tu hujan. Tak apalah, syukur. Alhamdulillah hujan rahmat. Allah bagi rezeki. Okay, sekarang ni saya nak buat haul barang daripada Eco Shop. Okay, so barang pertama kita ialah, kita teruskan je. Okay, yang pertama ialah container ni. Nampak tak? Comel tak? Container ni. Okay, saya dah beli banyak bekas ni. Sebabkan cute, saya beli lagi. So, sebelum ni saya ada beli warna pink, warna hijau dan warna biru. Okay, sekarang ni kita tambah warna biru turquoise lagi. Sebab hari tu saya ada beli warna orange. Orange macam macam bekas ni. Macam rak kita hari tu dan rak yang sebelah sini. Okay, so sekarang ni saya nak beritahu dekat you all. Sebab ni memang best. So, kalau kita isi barang, contohnya macam Maggi cukup rasa ataupun garam, you all boleh letak dalam satu bekas ni, isi penuh. So, you all macam puas tau, macam kita isikan bahan masakan kita dalam bekas ni. So, kalau nak guna je, buka bekas ni, just kita isi, basuh dulu kan. Kalau kita basuh macam dulu, so keringkan dan isi barang tu. And then, kita masak je, kita nak guna, kita buka, dulu tu kita simpan dalam ni. Cedok je macam biasa. Sebab kalau pakai bekas yang kecil-kecil tu, macam dia ada satu bekas container tu untuk isi garam, kunyit dan sebagainya. Tapi kalau kita isi dalam bekas yang kecil macam tu kan, macam tak puas kan. Sebab bila kita isi je, kita nak kena refill, nak kena refill, nak kena refill. So yang ni lebih bagus sebab dia isi je, beli je barang bahan masakan tu. You just isi terus je, senang je. Nak guna, you buka, you ambil, you simpan. Macam tu je. Lepas tu dia punya bekas pun sangat cantik. Cuma RM2. Okay, so boleh dapatkan Eco Shop. Okay, next item kita ialah, okay, kat sini kita ada dua paket sabun basuh. Oops. Dua paket sabun basuh, iaitu Excellent White, jenama Eco Shop. Yang ini Harumat Orange. Okay, Lemon Fresh. Oh, lemon. Bukan orange je, lemon. Okay, lemon. Okay, this one is Lemon Fresh. Berat isi kandungan dia sebanyak 700 gram. Sabun ni memang best. Saya banyak kali, tiap kali saya beli sabun, saya suka beli repeat sabun yang sama macam ni. Sebab memang best. Banyak pula tu, RM2 sepusin. Memang harganya sangat berbaloi dan barang dia pun banyak dan berbaloi-baloi. Okay, so boleh dapatkan di Eco Shop. Dia ada banyak haruman. Ada yang floral, ada yang lavender. Okay, so boleh dapatkan di Eco Shop. Okay, next item kita ialah, okay, ni hanger baby. Kat sini kita ada ni daripada brand Kasa. Brand Kasa. Okay, kat sini warna pink. Dia ada banyak warna. Warna hijau apple, warna biru, warna kelabu. Tapi saya ambil warna pink, soft pink macam ni. Dia colour memang cantik. Kat sini kita ada 2, 4, 6, 8. Ada 10 pieces untuk RM2.10. Biasa saya basuh baju cucu saya kan, baju tu untuk lebih cantik dan kemas, kita hanger je baju dia kan? So kita tak payah iron. So bila dia pakai baju tu memang nampak cantik kan, tak tak berkedut. So bila basuh je baju tu, just hanger je tu. So this one is RM2.10 untuk 10 pieces. Boleh dapatkan ni. Okay, next item kita ialah okay, ni air cook. Kok ni 1.25 liter. Kat kedai biasa kalau 1.25 liter ni lebih kurang harganya RM2.80, RM2.60 macam. Tapi kat sini dia jual Eco Shop macam biasa RM2.10. So you all boleh dapatkan di Eco Shop. Ada kok vanilla kok pun ada. Macam-macam air dia jual kat Eco Shop. Memang best tu. Okay, so next item kita ialah baby boo. Okay, yang ni produk untuk baby, sesuai untuk bayi. Sebenarnya saya beli ni untuk cucu saya. Yang kat sini sebenarnya dia baby accessories and vegetable liquid cleanser. Okay, yang ini orange flavor. Dia ada dua flavor. Satu yang original, satu yang orange. Bila kita nak pilih tu, kita check dulu tengok. Kat sini memang wangi. Memang best lah, macam air orange tu. Okay, so sesuai untuk kita cuci sayuran ataupun buah-buahan. Lepas tu botol susu, puting botol susu tu, tak nak campur lah dengan macam Ezion ke apa benda kita pasal botol kan. So ni lebih sesuai untuk bayi. So
sebab bila dia minum botol tu ke kan, dia nak masuk dalam perut kan, baby kan dia sangat sensitif. Kita beli ni, kat sini dia ada 300 ml, and then botol dia memang cantik. So you also boleh dapatkan di Eco Shop, cuma dia lebih sensitif. Okay, next item kita ialah, okay, hari tu kan saya ada beli satu perfume kan. So perfume tu memang best, so saya beli lagi perfume ni. Yang ini pun sama RM2.10 daripada Verona Cherry Woman. Okay, ni memang sesuai untuk woman. Saya dah beli hari tu, memang best. You also boleh beli perfume ni, memang suggested lah. Okay, memang best. Kita dapatkan di Eco Shop, cuma RM2.10. Okay. Okay, ni kotak dia. Kotak dia. Okay, you boleh dapatkan di Eco Shop. Memang best gila perfume ni. You boleh dapatkan di Eco Shop. Cuma RM2.10. Okay. So next item kita ialah okay, kat sini Kacik Fatimah. Yang ni saya dah buka, saya dah minum. Saya memang gemar sangat dengan Kacik Fatimah ni. Yang ni bukan kopi tau. Dia ada dua jenis. Satu yang kopi, satu yang biasa. So you also boleh beli yang biasa ni. Bagus untuk wanita. Sebab memang dia ada Kacik Fatimah dan collagen. So memang best lah yang ni. So boleh dapatkan di Eco Shop, cuma RM2.10. Kalau kat luar memang RM2.60, RM2.08, macam lah. RM3 pun ada. Tapi you boleh dapatkan di Eco Shop ni cuma RM2.10. Minum ni memang best. Memang badan kita rasa segar lah. Okay, okay. So next item kita ialah ni dia, Cincau. Okay, daripada Season. Daripada Season, dua ni RM2.10. Dia memang buat pack berkembar macam ni. Kalau you all nak tukar, dia tak sure kan lah, campur-campur. Tapi seeloknya you all kalau beli air macam dua tin RM2.10 tu, better you ambil dua. Senang you all nak tukar kan, ikut dia yang sama. Okay, RM2.10. Kat situ ada yang jenama Yours, tapi saya biasa minum untuk yang Season F&N. Yang ni memang sedap. Dua ni cuma RM2.10. Okay, so next item kita, okay, yang ni ha, ni untuk anak saya, 8-in-1 Precision. Okay, daripada Verona Pecukur. Ni memang best katanya. So dia minta beli yang ni. Jadi ada 8, 2, 4, 6, 8. 8 tissues ni cuma RM2.10. Biasa kalau kat kedai RM1.50 ni satu ni. Kalau RM1.50 satu, RM1.50 dua dah RM3. 3, 6, 9 dah dah berapa? RM12. RM1.50 ha, dah RM1.50. RM1.50 dengan 3, 6, 9, 9, 12. RM12. So ini cuma RM2.10 untuk 8 pieces ni. Satu pack ni cuma RM2.10. Yang ni you also boleh dapat di Eco Shop. Okay. Okay. Ni kat rumah saya stok tinggal satu, so saya refill lagi. Saya beli lagi, repeat beli. Okay, so this one is disinfectant spray. Okay, disinfectant spray. Saya sangat sure kan ni memang sangat bagus. You all boleh spray semut, lipas, cicak, pepijat, dan serangga lah, mana-mana serangga dan sebagainya. Memang sangat bagus. Lagi-lagi untuk kuman kan, kuman atau macam contoh permukaan kan, sementara macam masih dalam keadaan COVID ni, so you boleh gunakan disinfectant spray ni, memang sangat bagus. Dan you boleh spray mana tempat yang you all nak spray tu, dan dia memang mampu untuk bunuh semut, lipas, cicak. Cicak tu dia macam degil sikit lah, tapi dia boleh, insyaAllah boleh matikan cicak tu. Pepijat, macam kadang-kadang ada orang kan masalah pepijat kan, so you boleh beli spray ni, just spray dekat pepijat tu, insyaAllah pepijat tu memang akan mati. Memang bagus lah, memang sangat bagus. Saya suggest sangat. So boleh dapatkan di Eco Shop, cuma RM2.10. So kalau nampak spray ni dekat Eco Shop, you boleh grab banyak-banyak, tak rugi beli. You boleh guna ni, memang sangat bagus. Okay, so satu ni cuma RM2.10. Sangat berbala-bala ni. Boleh beli, simpan dekat rumah. Okay, so boleh dapatkan di Eco Shop. Okay, okay.
next item kita ialah okey. Ni. Yang ini simen. Ini saya nak tampal sebab itu pipe dinding rumah saya bocor. So tiles tu dah dipecahkan. So nak cantikkan tiles tu, nak lekatkan balik tiles tu, kena beli simen untuk lekatkan tiles tu. Jadi saya dapat kat Eco Shop kat sini 2500 gram, okey, cuma RM2.10. Macam contoh kita nak topak mana simen yang tak cantik kan, pecah tu, jom boleh beli ni dekat Eco Shop. Eco Shop pun ada jual simen RM2.10, okey. Berbaloi ni sebab kadang-kadang kalau dekat kedai hak orang kan dia jual banyak kan. So kalau setakat RM2.10 ni kita beli nak topak mana yang rosak-rosak tu, memang best lah. Okey, okay, boleh dapatkan di Eco Shop. Alright. Okay. And the last item kita, ni dia baldi. Sebenarnya bukan baldi, dia boleh sempurna tapi disyorkan untuk dia. Jadi tong sampah. Sebab kat atas ni dia ada satu satu penutup untuk bila kita masukkan plastik dalam ni. And then kita buka ke plastik keluar, and then kita cover dengan bekas cover ni. So plastik tong sampah ni akan lebih kemas, lebih cantik, lebih kemas. So kalau you orang dapatkan ni, biasalah ya dekat Eco Shop. Boleh dapatkan di Eco Shop, cuma RM2. Okay, so sampai di sini saja review ataupun haul daripada saya barang-barang Eco Shop Malaysia. So you orang boleh dapatkan barang ni, semua barang ni you orang boleh dapatkan di Eco Shop Malaysia, mana-mana cawangan. Okay, so jangan lupa, terima kasih, like, comment dan subscribe Izora Gallery, dan onkan notification tu supaya video yang baru next nanti akan masuk, you all dapat notification tu. Okay, sampai jumpa lagi. Jangan lupa like, comment, subscribe. Okay, thank you. Bye.